Welcome back to my YouTube channel. Hari ni saya nak buat konten berbeza sikit. Saya akan buat try not to laugh challenge. Jika saya gelak, saya dikira kalah dan akan dikenakan denda. Tanpa buang masa, jom kita start game. Okay, let's go. Berisi kam menisi ko meninging kang selendang kong kingong ngingong ngi. Okay, start balik. Inilah akibatnya saya tak tahan gelak. Inilah padahnya. Habislah muka saya dari conteng. Jika anda suka, sila tekan button like, share dan juga subscribe YouTube channel ini. Sampai kita berjumpa lagi di next video. Okay, bye-bye.